Saya bangsa Melayu. I'm a mix of Chinese, Dusun and Iban. Bangsa Melayu beragama Islam lah. I'm a second generation Malaysian Indian. Mak saya Melayu Islam. Bapa Melayu Islam. Bahasa tetap bahasa Melayu lah. Hantar ke sekolah ke, sekolah Melayu. Okey, lepas tu dalam kelas Melayu memang diselitkan ugap belajar-belajar agama. My name is Sophia. I just finished my studies. My vote actually, it's all based on basically what my father says. Identiti bangsa Melayu ni pada saya lah. Saya mahu kita merdeka. Kita bebas daripada penjajahan, cengkaman politik yang kejam dan yang paling penting sekali hidup dalam keadaan yang tenang dan harmoni dengan ekonomi yang stable. The strange thing about our community is most of them have not even registered to vote. So I am a big voice in that small community. Me, my family and my friends don't really talk about politics because we get on with our daily lives worrying about other stuff. For me, I worry more about food. Sebagai rakyat Malaysia, saya akan memilih undi yang mampu menjaga rakyat Malaysia. Bila dah beragama Islam, kita punya cara ikutan, kan? Allah dah perintahkan, dia kata, ikutlah pemimpin yang seagama, dia kata, kan? Jadi